Assalamualaikum dan salam sejahtera. Gilang gemilang dan penuh meriah. Itulah gambaran suasana majlis malam gala yang julung kali diadakan. Bertuah kami anak-anak sekolah yang berjaya dalam bidang kurikulum, diraikan dan dihargai. Untuk butiran lanjut, kita bersama wartawan TV Kuala di lokasi majlis. Akademik lelaki calon-calonnya Muhammad Fahim Danish bin Rusmadi, Muhammad Haziq Mukri bin Mat Azam, Muhammad Hafiz bin Nur Azman, jadi kita tak rasa tension, tak rasa tertekan, relax, enjoy.
Jadi tanya syabas dan kita rasa amat seronok sekali, suka. Dan yang penting ialah periktirafan telah diberi kepada murid-murid dan guru-guru yang telah menekan kesimbangan dari bidang kur itu. Nasihat saya, insyaAllah, saya lihat tadi telah dapat banyak kegayaan di squad ataupun SK Kuala Lumpur. Pelajar kita wakil dekat kemasan ada, okay. Dan ada yang menang,